Hasrat PDRM kutip tiga mata penuh berkecai selepas Pulau Pinang tidak beri peluang menyaksikan perlawanan berkesudahan seri tiga sama pada Sabtu. Hasrat PDRM cari tiga mata penuh di laman sendiri terkubur ekoran Pulau Pinang begitu menyelah terutama di babak kedua. Anak buah Jack Santiago cemerlang pastikan jaringan pembukaan menerusi Azni Taib minit 20. Bagaimanapun, Syahurain Abu Samah tenang sempurnakan penyamaan buat PDRM minit 31. Ali Ashfaq bantu PDRM pimpin permainan menerusi gol kedua tuan rumah minit 43. Sepakan percuma Lee Gil-hun pada minit 56 kembali buat kedua pasukan terikat dua sama. Azni Taib sekali lagi bantu Pulau Pinang untuk pimpin permainan namun Hasrat bawa pulang tiga mata penuh dinafikan Nizam Rozi. Minit 86 yang berjaya samakan kedudukan. Tamat perlawanan PDRM 3, Pulau Pinang 3. Walaupun kami mendahului dan mungkin agak selesa tapi Pinang dapat membalas dan beberapa chances yang kami ada tak dapat dijaringkan dengan baik. PDRM is very strong in attack. We try to control them. We control the attackers, but the midfield we cannot control, especially when they come doing shooting from long range. It's something that we have to improve. But I'm very happy what the players did in the game tonight.